Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. La haula wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Alhamdulillah, syukur kita pada Allah SWT kerana Allah izinkan kita meneruskan siri tazkirah kita, satu usaha saya yang sangat-sangat sederhana dari diri saya yang serba kurang, seorang hamba Allah yang berusia yang ingin mengajak anda semua, siapa juga yang sudi untuk menonton tazkirah pendek ini, untuk kita berusaha untuk menjadi hamba Allah yang lebih baik. Seandainya tazkirah ini bermanfaat pada anda, dia merupakan satu kebaikan yang Allah anugerahkan kepada kita semua, insya-Allah. Jadi pada klip yang ke-10 sebelum ni, kita telah bincang tentang rukun yang pertama berkaitan dengan muhasabah yang dijelaskan oleh Ibn Qayyim Al-Jauziyah. Dia mengatakan, hendaklah anda membandingkan antara nikmat Allah dengan kejahatan anda. Yakni anda membandingkan apa yang daripada Allah SWT dan apa yang daripada anda. Kita nak banding. Ini merupakan satu panduan yang sangat baik. Kita nak bandingkan kebaikan Allah yang tak pernah berhenti semenjak kita dilahirkan. Kita mungkin suka memikirkan apa yang kita tidak dapat. Selalu kita merungut, mungkin kita bercakap-cakap ataupun kita merasakan banyak benda yang kita minta, yang kita hajati daripada Allah SWT yang Allah tidak tunaikan. Tetapi kita tidak berhenti untuk merenung bahawa ada banyak perkara yang kita terima daripada Allah SWT yang kita tak pernah minta pun. Kebaikan-kebaikan yang kita tak pernah terfikir pun. Ini yang merupakan satu yang muhasabah yang paling menyedarkan kita, menginsafkan kita. Baik sungguh Allah kepada kita. Saya berusia hampir 66 tahun. Dalam 66 tahun ni banyak sungguh kebaikan Allah yang tak pernah berhenti. Tapi bagaimanakah saya membalasi kebaikan Allah itu? Ini satu yang lumrah sepatutnya. Bila kebaikan kita terima daripada seseorang, kita ingin membalas. Walaupun mungkin tak sebaik kebaikan yang kita terima. Tapi dengan Allah bagaimana kita? Anda akan sedar bahawa bila anda bandingkan nikmat ataupun kebaikan-kebaikan yang Allah anugerahkan dengan kejahatan kita, pilihan kita adalah memohon dan mendapatkan keampunan dan rahmat daripada Allah SWT. Ataupun kita termasuk golongan yang memang durhaka kerana mengabaikan sikap bersyukur akan kebaikan Allah pada kita dan tidak mahu pula, bukan setakat tidak mahu memperakukan ataupun tidak mahu mengaku apa yang Allah kurniakan pada kita, kita mengatakan kita tidak menerima apa-apa ataupun setiap hari kita melakukan maksiat terhadap Allah SWT. Dengan kita melalui proses rukun yang pertama ini, kita dapatlah mengenali sebenarnya
bagaimana kebaikan Allah itu sebagai Rabb, sebagai Tuhan, sebagai pemilik, sebagai penguasa, sebagai pencipta, sebagai satu-satunya saja pengurnia segala kebaikan kepada kita. Dan kita adalah hamba, dan hamba yang tidak punya apa-apa. Kita tak boleh mengawal degup jantung kita pun. Kita tidak boleh mengawal fungsi mata kita pun. Kita tidak boleh mengawal pertuturan kita pun, seandainya Allah tidak menganugerahkan fungsi itu pada kita. Sebab tu kata Ibn Qayyim, seandainya kita melakukan perbandingan antara kebaikan Allah dengan kejahatan dan maksiat kita, kita akan sampai kepada satu kesimpulan, satu kesedaran yang menyebabkan kita mengungkapkan pengakuan sebagaimana yang terdapat dalam Sayyidul Istighfar yang diajar oleh Rasulullah SAW kepada kita. Abu'u laka bi ni'mataka alayya wa abu'u bi dhanbi faghfirli fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Aku kembali kepadamu dengan nikmatmu kepadaku, dan aku kembali dengan membawa dosaku. Allah beri kita pelbagai nikmat dan tidak putus-putus, tetapi kita mengaku yang setiap hari kita melakukan perkara yang tidak wajar terhadap Allah SWT. Malah terhadap diri kita sendiri pun. Yang kita zalimi ni diri kita sebenarnya. Itu tak kira sekiranya kita menzalimi orang lain, hamba Allah yang lain. Kesimpulan awal muhasabah di tahap ini adalah kita adalah penerima pelbagai bentuk nikmat daripada Allah SWT. Sekiranya kita merasakan ada banyak hajat kita yang Allah SWT belum penuhi, sebagaimana saya sebutkan tadi, fikirkanlah berapa banyak kurniaan daripada Allah yang kita terima, walaupun tak pernah kita terlintas untuk memintanya. Apa yang sebenarnya adalah terlalu banyak ketika yang kita ni mendurhakai Allah. Dalam masa sehari semalam, banyak dosa mata yang dilakukan oleh mata kita. Banyak dosa dilakukan oleh tangan dan jari kita. Banyak dosa yang dilakukan oleh lidah kita setiap hari. Dan setelah bertahun-tahun, sekiranya kita tidak melakukan muhasabah yang benar, yang teliti, kita telah melupakan dosa kita. Sedangkan dosa-dosa itu semuanya tercatat. Dosa-dosa ini bila kita sedari, sewajarnya menggerakkan kita untuk benar-benar bertaubat kepada Allah SWT. Tetapi oleh kerana hati yang telah lama berpenyakit, kita tidak benar-benar menyesali perbuatan-perbuatan maksiat-maksiat yang kita lakukan. Kita tidak menyesali diri kita yang mengabaikan hak-hak ubudiyah Allah SWT atas kita. Jadi, marilah kita dengan sisa-sisa usia yang masih ada ini, kita bertaubat bersungguh-sungguh kepada Allah SWT. Dia tidak cukup dengan kita nyanyikan senandung taubat. Kita kena benar-benar bertaubat daripada lubuk hati kita yang
yang paling dalam kita merasai bahawa dengan sedar dan faham kita adalah hamba Allah yang berdosa. Dan kita perlu sungguh-sungguh memohon keampunan Allah dengan rasa hati yang penuh kerendahan, hati yang bersalah. Sebab nanti kita akan berdepan dengan Allah dengan segala bentuk kesalahan yang belum diampuni lagi di akhirat nanti. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi